Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara untuk membuat Google Form. Okey, pertama sekali pastikan kita berada dalam kita punya UiTM punya account. Okey, nak tahu kalau saya ni D lah. Ada simbol D Google account. Okey, so kita klik dekat bahagian ni Google Apps ya. Google Apps. Okey, di Google Apps ni kita klik Google Drive. Okey. So, di bahagian Google Drive ni kita ada apa yang dipanggil sebagai new. Okey. New. Lepas tu kita turun ke bawah, ada Google Form. Okey. So klik Google Form. Alright. Di Google Form ni nanti kita akan tulislah tinjauan ABC. Alright. Soalan 1. Nama. Okey. So apabila kita type nama kat sini, kita pilihlah kita nak dia sebagai short answer, paragraph, multiple choice, drop down dan sebagainya. Okey. Biasa macam tadi saya tulis nama, dia akan detect automatic sebagai short answer. Okey, kalau kita nak tambah soalan, kita klik tambah. Ataupun kita nak copy soalan ni. Okey. Kita tambahlah. So fakulti apa contohnya, fakulti apa. Okey, kita boleh gunakan option multiple choice, contoh FBN, FKA, FBP contohlah ya. So kita boleh buat multiple choice ataupun drop down. Okey, saya lebih suka drop down, tak tahu kenapa. Sebab mungkin dia boleh memendekkan view. Cuba kita tengok ya. Kalau kita view macam mana. Okey, sebelum tu, kalau nak view macam mana, kita tekan mata ni. Okey. So apa yang ada kat sini, mata untuk preview, ni untuk setting, ni untuk customize theme lah. Okey, klik mata. Nampaklah ni nama dengan fakulti apa. So kalau drop down, klik sini FPN contoh. Alright. Okey, macam mana nak patah balik? Just klik dekat sini, untitled form tadi ya. Sebab saya tak namakan lagi. Okey, kalau kita namakan sini lah. Okey. Alright, apa lagi perlu tahu kat sini? Okey, kita teliti kat sini apa yang ada. Add question, import question. Okey, add title and description, add image, add video ataupun add section. Okey. Macam kita nak buat section A, section B dan sebagainya. Kalau soalan kita pendek, tak payah section, tak apa, lagi mudah. Alright. So macam mana caranya untuk semua orang boleh tengok soalan ni tanpa ada restriction? Sebab ada soalan yang kita nak restrict. Okay, kita klik kat setting. Okay, kat sini. Okay, kalau semua orang, kalau kita bagi link, dia boleh terus isi. Kita unclick benda ni. Tapi kalau kita nak by invitation only, kita klik. Okay, so kita unclick dia. Unclick, settle. So macam mana cara kita nak share link ni? Pergi dekat send. Okay, kat sini ada by email ataupun macam ni. Kita copy je. Okay, kita klik copy ni. So kita boleh paste dekat mana-mana, dekat YouTube lah, dekat dekat WhatsApp ke Telegram dan sebagainya. Okey, itu saja. Tak perlu tekan save apa. Okey, tak perlu tekan save apa sebab dia real time lah, dia automatic save. Okey, harap membantu. Assalamualaikum.